pandangan kolot saja yang mengatakan orang Melayu ni tak boleh buat. Kat situ saya sedih lah. Bila orang cakap orang Melayu tak boleh buat ni, memang saya sedih. Saya bab Melayu ni, bila orang sebut Melayu tak boleh, saya marah. Orang Melayu. Ramai orang tanya, walaupun aku sibuk, aku masih ada masa lagi untuk buat konten dekat YouTube. Korang nak tahu macam mana? Jangan kadang-kadang aku bebas sikap pergi kerja. Lepas ni nak cari makanan lagi. Jadi nak ke mana-mana lepas kerja, aku guna Dego. Dego kasi settle. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Saiful Yazan bin Dahlan. Setiap berniaga masa tu bulan puasa tak silap tu. Kalau sebelah utara tak masuk akal lah. Char Kuey Teow bulan puasa ni orang tak akan makan lah. Nak juga buat benda. So kita apa kita buat lah macam mana pun. Bulan puasa, kalau orang bulan puasa orang boleh makan, bermakna hari lain orang akan makan. Lepas raya tu buka. Tak ada fikir panjang dah. Terus buka. Dekat Kota Tentera tu baru buka tahun 2001. Itu permulaan dia lah. Masa tu dapat jual dalam 10 pinggan, 15 pinggan. Pernah buka kedai sampai tutup kedai, tak ada orang beli, kosong. Teruskan juga, buat juga sampai kita cakap apa, satu hari tu dapat jual dalam 40 pinggan macam tu lah. 40 pinggan tu masa tu kita dah rasa okeylah, boleh duduk dah, boleh stay lah kat situ, boleh stay. Mana kita tak jangka, rezeki tu tak jangka. Dalam sebulan 3 kali aku tak ada orang, macam tu lah. Yang lain-lain yang ada orang tu tak cakap pula kan. Abang daripada tentera sebagai pengendali radar operator lah. Dia panggil radar operator. Tapi sebelum itu pun minat masak ni daripada sekolah lagi. Sebenarnya bukan daripada dalam tentera, daripada sekolah lagi. Abang belajar dekat kawan abang dekat Kedai cara nak buat kicap. Nak buat sos untuk Char Kuey Teow. Baru seorang tukang masak. Lepas tu bila abang duduk KL ni, abang jumpa lagi orang lain, rasa lain. 2 tukang masak, belajar juga dengan dia. Lepas tu yang ketiga pun kawan abang, dia berniaga dekat Ampang. Abang tanya dia juga, bertanya pasal kicap ni, sos ni, nak buat macam mana. Dia pun ajarlah. Tiga-tiga resepinya tak sama. Bila kita buat sos dia tu, kita bukan kita makan, okey sedap. Jangan. Kita kena panggil kawan-kawan dulu, test. Kalau kawan kata tak boleh, jangan niaga. Buat lagi. Buat sampai satu tahap tu, abang rasa okey dah, bukan rasa sedap, rasa okey. Abang kumpulkan resipi tu, abang upgrade sendiri yang lagi sedap, cuba buat. Abang panggil lagi sekali, makan. Dia berkata, yang ni baik, yang ni boleh. Daripada situ abang start. Jiwa kena kental kedai makan ni. Kalau bisnes okey, dia bersemangat. Bila bisnes down, dia pun mula, tak boleh. Kita kena sama level lah. Naik ke tak naik ke, aku tetap macam ni. Okay, abang berniaga daripada pukul 5 sampai pukul, hari biasalah pukul 12.30. PKP ni daripada pukul 4.30 sampai pukul 10. Tutup kedai tu selalunya kalau masa bukan PKP, tutup kedai 12.30 tu, lebih kurang pukul 1.30, pukul 2. Pukul 2 tu abang dah pergi pasar borong dah. Abang pergi sendiri, dia orang boleh pun nak hantar barang tu kat abang. Tapi abang pergi sendiri sebab abang nak tengok barang abang. Kita tentukan barang kita bersih, suci. Yang orang kata patuh syariah. Pernah udang abang buang udang sampai 1 kilo, 2 kilo buang udang dah rosak. Itu risiko dia. Char Kuey Teow ni itu risiko dia. Ini kata kualiti udang, dia ambil udang yang dalam plastik tu ambil 6, 8. Ambil 8 ekor. Udang ni, udang dah start tak cantik dah. Saya beritahu ni udang ni dah start tak cantik ha. Dia beza dia beza. Yang ni yang elok ni. Yang ni dah start tak elok. Tu dia punya bau pun dah start. Dia dah start nak berubah dah. Mana kita walaupun dia duduk sekali, sebab dia duduk sekali dia berkawan dengan yang tak elok. Kita reject lah. Mana kita ada udang baru. Tunggu udang baru main. Satu tahap tu habis modal. Dah tak ada duit nak beli barang. Tak ada ni macam mana nak cari duit nak pinjam dekat kawan-kawan, dah malu dah. Teringat ada 20 rial. Masa tu duit bawa balik daripada Mekah. Masa pergi buat haji tu ada simpan 20 rial dalam beg duit tu. Sampai balik Mekah tu abang beritahu mak abang, mak nak pergi duduk KL balik. Mak abang kata, pergi lah.
Mungkin ini kot dapat restu ibu kot. Yang sebelum-sebelum tu masa masuk sekolah tentera tu mungkin ibu tak bersetuju kan. Yang ni mungkin dapat restu ibu tu mungkin boleh tahan sampai hari ni, alhamdulillah. Start dari situ. Mula berniaga sampai ke hari ni dan berehat 2 tahun setengah sebab sakit. Kedai makan ni kerja teruk. Kedai makan teruk. Betul kita minat dengan kental ya kedai makan ni. Kalau tak boleh macam abang ni dah 20 tahun boleh tahan ni. Ish. Kira minat, memang minat tu lah. Minat sebab apa? Bila tengok orang makan habis kosong pinggan yang kita masak tu kan. Jadi kita seronok, walaupun penat kita seronok. Didiagnos kanser pada 2013. Diagnos kanser hidung, NPC. Stage 2. Stage 2 pun yang ending tu lah, last tu lah, nak ketiga dah. Jadi alhamdulillah boleh survive sampai hari ni. Tutup perniagaan buat sementara lah untuk buat rawatan ni. Bila dipikir balik, tak boleh lah duduk kat kampung. Rezeki aku dekat KL. Beritahu mak tak boleh duduk kampung, mak nak kena balik KL. Lagi sekali minta restu. Alhamdulillah mak abang kata okey, pergi lah dia kata kan. Dah sana ada tapak dia kata. Sana ada tapak, pergi lah di sana. Balik sini tu orang kata zero. Kosong. Mula-mula tu kurang lah sikit. Tapi tak lama, dalam masa 6 bulan je kot. Dalam masa 6 bulan tu dah start stabil, dah macam dulu balik dah. Abang fikir customer dah lupa kita dah. 2 tahun setengah tu. Buka semula sampai 2 tahun setengah tu, target 2 tahun nak dapat balik macam mana dapat sebelum tu. Target 2 tahun, alhamdulillah dapat balik apa yang kita dapat dulu. 6 bulan saja. Alhamdulillah, mana customer pelanggan masih ingat lagi Malaya Char Kuey Teow. Sebenarnya pelanggan yang banyak bagi dia semangat. Abang dah ada 3 keturunan pelanggan. Mak dia makan. Mak ni bawa anak. Bayangkan 20 tahun dah. Anak dia dah kahwin dapat cucu. Ada cucu yang dah kahwin dah pun ada. Alhamdulillah abang mendapat jaga pelanggan 3 keturunan. Sampai hari ni ada lagi. Kita fikirkan semua je. Dia orang yang naikkan kita, itu je. Wow. Yang membuatkan semangat abang naik ni, masa tu, zaman tu, orang duk cakap, standard orang Melayu tengok. Niaga 3 bulan tutup, niaga 3 bulan tutup. Tapi abang bukan macam tu. Sebab family abang, family berniaga, abang tahu lah. Mak abang buat kacang, jual kat sekolah. Dapat 10 bungkus, 15 bungkus, memang tak habis, kadang-kadang habis, kadang tak habis. Tapi itu kita semangat kita, aku berniaga dari dulu apa. Takkan benda macam ni aku tak boleh handle, kan? Modal je pun. Daripada situ semangat, orang Melayu boleh buat dah. Bukan orang Melayu tak lekeh. Jangan hina orang Melayu. Pandangan kolot saja yang mengatakan orang Melayu ni tak boleh buat. Kat situ saya sedih lah. Bila orang cakap orang Melayu tak boleh buat ni, memang saya sedih. Saya bab Melayu ni, bila orang sebut Melayu tak boleh, saya marah. Orang Melayu. Kita open, orang boleh tengok cara kita masak, tahap kebersihan kita. Basuh barang belakang, orang pun boleh tengok. Oh macam ni level dia orang basuh. Orang mana orang yakin dengan kita, itu ya. Nah, kat itu rezeki kat itu boleh bertahan tu, insya-Allah. Disebabkan kata-kata nista daripada orang yang selalu menjatuhkan kita, di situ semangat kita akan naik. Satu kena ingat, yang condemn kita orang Melayu, yang condemn orang Melayu ni, dia satu kumpulan je. Kumpulan dia amat kecil. Ingat itu ya. Kumpulan dia amat kecil ya. Teruskan semangat kita nak berniaga. Nak apa pun buat. Ini masa kita. Alhamdulillah Tuhan bagi penyakit COVID ni untuk kita sedang orang Melayu. Peluang dia ada depan mata dah. Orang Melayu nampak dah. Kedai kosong banyak, tom yum dah keluar, orang Thailand dah balik sana. Jadi orang Melayu ambillah peluang ni, bersainglah dengan sihat, jangan condemn kedai kawan, jangan jatuhkan kawan. Tolonglah anak-anak Melayu yang berniaga, tolong bersemangat, jangan cepat kecewa. Jangan cepat kecewa, dan kawan-kawan tolong support kawan-kawan. Jangan condemn kawan-kawan, jangan hina kawan-kawan nak berniaga. Tolonglah. Saya minta tolong yang tu lah. Yang benda-benda negatif tak tepi. Kita terus ke hadapan. Terus ke hadapan. Kalau nak belajar bagi pandai. Kalau tak mau belajar, nak berniaga betul-betul. Jual yatin dalam askar. Saya berniaga. Di sekolah pun saya berniaga. Dalam askar saya berniaga. Ponti askar saya buka kedai tepi jalan, duduk tepi jalan. Cuba jadi semangat sikit. Jadi orang Melayu yang zaman Melaka dulu kot. Orang Melayu power zaman Melaka dulu lah. Kita pemerintah yang hebat dulu. Ingat balik sejarah kita. Siapa cakap orang Melayu tak hebat? Siapa cakap? Semangat kena tinggi. Abaikan benda-benda negatif yang orang cakap, abaikan.
Jadi masa PKP ni Malaya Char Kuey Teow buka pada pukul 4.30 sampai pukul 10. Last order pukul 9. Menu pun menu macam biasa. Menu tak ada kata PKP ni menu terhad. Menu pun macam biasa, cuma tak ada ikan sekap, ikan bawal tu tak ada lah. Sup tulang tu semua ada lah. Banyak menu tersembunyi lah. Ada yang tak tahu ni menu tersembunyi ni. Sebut insya-Allah dah. Insya-Allah dah. Yang tak ada saya beritahu yang tak ada tu lah. Ikan bawal, ikan sekap tak ada. Yang lain insya-Allah ada. Insya-Allah. Jom Malaya Char Kuey Teow. Petang ni start lagi. Pukul 4, pukul 5 dah boleh on.